we just substitute -2 to our polynomials there, but just be careful lah which polynomial that yang dia minta substitute to. And the second one is the subtraction of polynomial, and the third one, C, is the expansion of the polynomial. So very easy, you can check the answer with the answers at the back. Alright, question number 2. It says find the quotient and remainder by using long division. So tengok baik-baik dalam awak punya jawapan tu, buat tak semua long division. Jangan kata buat cikgu tapi saya buat dekat kertas conteng. Tak. You must show that you are actually doing the long division. It must be included in your working there. Okay, so ini adalah dia punya long division. Okay, yang A. Untuk yang B. Untuk yang C, okay. And then dia kata write the answer. Okay, bila dah buat long division tu, dia kata hence write in the form of Px equals to Qx dx plus Rx. Kenapa dia cakap macam ni? Because there can be two ways of writing your answer. It's either you write macam ni, x cube is equals to, x cube minus x squared x cube minus x squared minus 2x plus 6. Okay, dia kata tulis quotient dulu. So this is your quotient, x squared plus x. Darabkan dengan dia punya divisor, x minus 2, plus dengan remainder, plus 6 macam ni. Okay. This is how we can write our answer. We can also write our answer like this. X cubed minus x squared minus 2x plus 6 divide by our divisor, which is x minus 2. But the form of writing the answer from the long division would be different lah. Sebab dekat sini px sahaja. Nampak ni kat belah kiri dia px sahaja. This one belah kiri dia adalah px over divisor kita. So the way of writing this one is we can write it as our quotient x squared plus x plus our remainder, which is 6 divided by x minus 2. So there are two ways of writing your answer from your long division. So tengok soalan tu minta in terms of begini. Okay. Ataupun kita boleh juga tulis je sebagai px over dx is equals to qx, quotient kita, plus remainder over divisor. So ni saya dah tulis sebenarnya dalam muka surat kedua lecture note tu, ada cara tulis the divisions of polynomial. Okay, daripada long division tu. Alright, so mesti buat long division dan mesti tulis in the form of what the question wants you to write lah, like this, right? Okay, question 3 pun senang juga, but then ada orang buat soalan nombor 3 ni dia guna long division. So siapa yang tengok balik solution masing-masing, siapa yang buat soalan nombor 3 ni untuk dapatkan remainder, dia gunakan long division, salah. Walaupun awak kata, cikgu saya dapat juga jawapan -7 tu. Tapi you buat guna long division salah. Why? Because you are not answering the question. The question asks you by using remainder theorem. So mesti kena guna remainder theorem. Apa remainder theorem kata? When px divided by x plus 2, remainder theorem kata remainder dia adalah p negative 2. So ini adalah remainder theorem. So don't use long division. So salah kalau use long division. So tengok masing-masing punya jawapan. You buat long division ke you guna remainder theorem? Siapa guna remainder theorem betul? Siapa guna long division untuk dapatkan remainder tu? Salah. Alright. So question number 4, it asks you to find the value of P and Q. So always remember in algebra, whenever we have two unknowns, so in this question we need P and Q, we must have two equations to solve it simultaneously. So in this case, we have two information given to you. One is
P0 is equals to 3 and another one is P negative 1 is equals to 11. So from the first one, we can find our first equation, and from the second one, we can find our second equation. So we just solve them simultaneously to get our value of P and Q. Nampak ada dua unknown, so dua equation lah untuk selesaikan dia. Alright, question 5, dia kata, so yang ni kita dah bincang dah dalam tutorial last week, dalam video tu pun ada juga. Okay, kalau awak tengok video tu kita dah bincang soalan ni. So tapi saya bagi hint je, guide je macam mana nak buat. So this is how we solve it. It says we have two polynomial. So kita namakan dia lah apa-apa. Awak nak namakan dia PX, DX. Ada yang namakan dia alpha X, beta X, AX, BX pun boleh, tak ada masalah. So this is our first polynomial. And then dia kata leave the same remainder when divided by x plus 2. So kalau ini polinomial pertama kita dan qx ni adalah polinomial kedua kita. So what the question said here from this English word, we translate this English word into mathematical form. Dia adalah P negative 2 is equals to Q negative 2. Okay, ayat panjang-panjang ni dia cuma nak cakap P negative 2 is equals to Q negative 2. And then you solve them to get the value of the P here. So P negative 2 is equals to Q negative 2 and then you get the value of P is equals to 11. So cukup satu equation, cukup untuk dapatkan satu unknown kita which is P tadi. Ada satu je unknown. Okay, soalan nombor 6 pula. Unknown yang kita ada dua, A dengan B. So that's why soalan tu ada bagi kat kita dua information. Satu dia kata has a factor of x minus 2, meaning that P2 equals to 0. And leaves a remainder of negative 12 when divided by x plus 1. So P negative 1 is equals to negative 12. Kenapa sampai dua information dia bagi? Sebab kita perlukan dua equation. So from that two information, we have two equation and we solve them simultaneously to get our two unknowns here, which is alpha and beta. Dapat dah macam ni. So memang algebra macam ni. Kalau kita ada dua unknown, memang kita perlukan dua equation lah untuk solvekan dia. So that's why it's given to you two information. Bukannya saja-saja bagi factor dia dengan remainder dia tu. Saja-saja dia bagi. Alright, terus question number 6. Question number 7 pun sama. Kita akan ada dua unknown dekat sini. M dengan N. So M dengan N. And dia kata leaves a remainder of 3x plus 2 when divided by x minus 1, x plus 2. So we know that whenever kita ada divisor x minus 1, x plus 2 dia kuadratik. Nampak ni kawan kita tulis divisor dia adalah kuadratik. We know that remainder dia mesti dalam bentuk linear. So that's why remainder yang dia bagi ni 3x plus 2. Bukannya soalan tu salah, tak, memang konsep dia begini. Bila kita ada divisor dia kuadratik, so remainder mesti 1 power less than divisor which is linear. Ingat tak kita ada buat contoh ni dalam lecture hari Isnin minggu lepas. So, bila kita ada quadratic divisor, so the remainder would be 1 power less than the divisor which is linear. Okay. And then, kita ada dua lah value of A. So, bila ada dua value of A, ingat tadi kita nak cari dua value which is M dengan N, dua unknown kita. So, we need two equation. So, the first equation comes from P1 equals to R1. So, this is remainder theorem. P1 equals to R1. Mana dapat 1 ni daripada divisor kita. So divisor kita dapat A equals to 1, A equals to negative 2. A equals to 1, P1 equals to R1 and P negative 2, R negative 2. Okay, so two equation to solve them simultaneously to get your values of M and N. Macam tu. Alright, so soalan nombor 8 pula. Senang je nombor 8 ni. Bezanya adalah
ada sedikit soalan inequality dekat sini daripada topik 2 kan. Okay, so determine the value of M. Tak ada masalah because the question give you 2 minus X is the factor. So, bila dia kata 2 minus X is the factor, then we know that P2 is equals to 0. We can substitute into the equation and to get the values of our unknown there. Alright, and next one, dia kata factorize completely. Apa yang saya tulis salah ni? Okay, bila dia sebut factorize completely, saya tahu kuasa 3 memang awak boleh guna calculator. But then saya pesankan, saya kata kuasa 2 sahaja. Kuasa 2 sahaja yang kita boleh terus bagi jawapan dalam bentuk factorization. Tapi kalau kita jumpa kuasa 3, kuasa 4, kuasa 5 dan seterusnya, make sure kita kena guna long division untuk factorizekan dia. Walaupun kuasa 3 ni sebenarnya boleh kira dalam kalkulator. Walaupun kalkulator kelas Swiss awak tu boleh kira sampai X kuasa 4 pun boleh nak dapatkan terus faktor dia. Tapi tolong tunjukkan working menggunakan long division. Yang tak perlu buat long division ni kalau kuadratik ini sahaja. Okay, so what ni untuk factorize dia completely. So apa yang ini betul, apa yang salah? Yang salah kalau awak dah elok-elok buat long division, dah elok-elok factorize, lepas tu tiba-tiba jawapan akhir awak tulis X sama dengan 2, X sama dengan 3. Salah. Ini salah sebab yang kita bagi ni adalah root. Kita tak nak root dia. Kita nak factor dia sahaja. Factorize completely. So kalau awak bagi jawapan root ni, salah lah. Okay. So jangan bagi jawapan root ni. Bila dia kata factorize completely, factorize sahaja. And then dia kata solve the inequality for px more than or equals to 0. Okay, yang ni pun ramai yang tanya juga. Okay, so sebenarnya ada yang buat 3 dengan 3 ni. Tapi secara logiknya dalam number line, atas number line, 3 ni sekali je. Tak ada 3 kat sini. Lepas tu kat sebelah dia ni pun 3 juga tak ada So saya kata tak perlu buat macam ni. Tapi ada yang nak buat tu sebab dia nak tengok kenapa jawapan dia ada 3 sekali. 3 sekali ni kita include jawapan kita 3 ni sebab kalau kita tengok number line kita ni. Ini, okay, ini adalah included. So 2 dengan 3 ni included dalam jawapan kita. So 2 tak ada masalah termasuk negatif infinity kedua. Tapi 3 ni pun included sekali. Tapi sebab dia seorang-seorang saja, that's why lah kita tulis je begini. Okay, so ini adalah just revision daripada topik 2 hari tu. Dia masukkanlah sikit soalan topik 2 dalam soalan topik 6 ni. Tak ada masalah. So these are all the exercise for question 1 nanti question 8 on remainder and also factor theorem. So hopefully kalau keluar soalan macam kita buat ni, soalan nombor 1 sampai nombor 8 ni dah cukup dah sebenarnya untuk awak faham konsep remainder dengan factor theorem. Hopefully kalau keluar soalan macam ni bolehlah buat. H5P2 okey ke? Okey, madam. Okay, so jom kita teruskan. Kita nak tengok sambung balik apa yang kita buat dalam lecture hari Isnin hari tu. Right. Okay, nampak skrin saya? Nampak. Okay, so kita tengok. Last Monday, I ask you untuk buat try ni sendiri. Dapat tak jawapan? Dapat tak? Ni yang type pertama. Dapat. Okay, you should get the answer like this. Okay, and then ada lagi 2 kat bawah ni pun. I try, suruh you minta sendiri. This is the type 2, repeated linear factor. Okay, dapat tak macam ni? Dapat. Sama juga cakap dapat kan? Okay, yang lain tu buat tak? Okay, this is the third one. You should get the answer like this lah. So, those are 2 types of partial fraction. 2 types of partial fraction. Sama ada dia repeated linear ataupun linear factor. Maksudnya kita tengok dia punya denominator tu mesti dalam bentuk linear ataupun repeated linear. Maksudnya factor tu dia ada kuasa 2, kuasa 3, kuasa 4. So kita panggil tu repeated linear. Tapi kalau denominator kita macam ni, ini nama dia repeated linear ke? Yang warna biru tu.
Tak. Tak. Sebab itu dia punya kuadratik tu dekat dalam bracket. Bukannya dekat luar bracket. Alright. So, ini adalah kuadratik sebenarnya. Tapi bila kita jumpa je kuadratik, make sure kita check dulu denominator dia ni boleh factorize ke tidak. So, kalau dia tak boleh factorize, so this type of partial fraction dia jatuh dalam type yang ketiga. So, it is denominator with quadratic factor that cannot be factorized. So, tak boleh nak factorize quadratic tu. So, macam mana dia punya general form? Okay, kita tengok sama-sama. Quadratic factors that cannot be factorized. General form dia, okay, saya padam ni. Takut awak confused. Okay, yang first ni macam biasa, tak ada masalah. Ni linear kan? X plus 1 ni adalah linear. So, it is A over X plus 1. Okay. Over 3 plus X squared. Ni kan quadratic that cannot be factorized. So, kenapa dekat atas ni adalah A? Sebab bawah ni adalah linear. So, bawah atas ni mesti 1 power less daripada linear lah. Which is constant over linear. Constant over linear macam tu. Tapi kalau dekat sini kita ada quadratic. Apakah polinomial yang degree dia 1 power kurang daripada kuadratik? Linear. Linear. So, apa general form linear? Biasa kan jumpa dalam fizik. Y equals to mx plus c. Equation of straight line. Betul? Betul. Okay, so linear. Maksudnya kita kena tulis general form untuk linear ni lah dekat atas quadratic that cannot be factorized ni. So, sebab kita dah guna huruf A tadi, kat sini kita boleh dah letak bx plus c. Ataupun awak tak suka huruf B dengan C, awak nak guna huruf lain boleh. Alpha X plus beta. Ini confused pula dengan A kat sini. Nak guna MX plus C boleh. DX plus E boleh. PX plus Q pun boleh. Tak ada masalah. Okay, boleh. Sebab ini kuadratik, so atas ni mesti linear. Tapi ingat, ni bukan kuadratik sesaja. Ini adalah kuadratik that cannot be factorized. Alright, Pitu? Okay, Are madam. you still with me? Okay, so ini general form dia. Okay, senang. Dia punya step memang sama je daripada yang sebelum ni kita buat. Okay, so this is the general form. The next step is we want to equate the denominator. Still remember what we did last Monday? Okay, so A over X plus 1. Azhar, lama tak dengar suara Azhar. Azhar, kat sini apa yang tak cukup denominator dia? Azhar pergi toilet ke? Azhar pergi toilet, saya tanya Afiq lah. Afiq Ikwan. Okay, ni dia punya denominator dia ni X plus 1 plus 3 plus X squared. Ini yang belah kiri. Kita kata kita nak equate dia punya denominator. So, apa lagi yang tak cukup dekat A ni? A over X plus 1. So, denominator dia yang tak cukup apa dia? 3 tambah X squared. 3 plus X squared. So, bawah je ke? Bawah saja. Kena Atas sekali. atas sekali. Okay. So, ni yang first kita tengok plug BX plus C tu. Kita divide dengan 3 plus X squared asal dia. Sebab ini adalah step untuk equate dia punya denominator. So, denominator dia. Apa lagi yang tak cukup kat sini? X plus 1. X plus 1. Very good. So, X plus 1 bawah, X plus 1 ke atas. So, this is the common mistake people always do. Perasan tak apa yang salah dia kat sini? Sementara awak fikir tu, saya tulis dulu. Apa kesalahan kat sini?
Kurungan. Kan? Tak ada kurungan. So ini yang orang selalu careless. Bila dia buat kat sini, dia tahu BX plus C ni darab semua dengan X plus 1. Tapi bila dia tulis balik kat bawah, masa nak compare kita punya numerator tu, dia sebab dia nampak macam tu, dia ingat C sahaja yang darab dengan X plus 1. Dia buat macam tu. Kenapa? Sebab dekat atas ni tak ada kurungan. So, that's why lah nampak ni. Saya daripada atas sebenarnya dah buat kurungan tu. Okay, so BX plus C darab X plus 1 semua. So, BX plus C darab X plus 1 semua. So, ini adalah step yang ketiga. Compare numerator. Saya tahu ada beberapa orang yang tak ingat apa yang kita belajar hari Isnin hari tu dalam lecture. Apa? Tengok balik. Ini step yang pertama. This is the general form. Step yang kedua, kita equate dia punya denominator. Dan step yang ketiga, kita compare dia punya numerator. So, ingat tak apa step yang keempat? Masukkan nilai. Okay, masukkan Substitute. nilai. Substitute apa? Apa yang kita boleh substitute kat sini? -1. Kita boleh substitute negative 1. Ini adalah substitution yang mandatory. Substitution yang wajib. Mesti buat dia dulu sebelum kita substitute any value. Kita nampak ada tak linear kat sini? Linear factor ada. X plus 1. So, kita boleh substitute X equals to negative 1. So, ini adalah substitution yang mandatory. Semua orang mesti kena substitute X equals to negative 1 dulu. Sebelum dia substitute any value kat bawah lah. Sebab kita ada 3 unknown kan? A, B dengan C. Should be ada 3 substitution. Tapi linear kita kat sini ada 1 sahaja. So, maksudnya 2 lagi values of X untuk kita substitute tu adalah any values. Tak apa, kita masukkan dulu negative 1. We will get negative 4. Equals to negative 1 squared is 1 plus 3 is 4. A. Okay, plus kita masukkan negative 1 ni sebab kita nak hapuskan plus ni lah. Negative 1 plus 1 dapat 0. So, BX plus C times 0 is 0. So, what is the value of A? Negative 1. Negative 1. Very good. Okay, and then we need to substitute 2 more values of X because we have 3 unknown. A, B dengan C. 3 constant here. So, we need to substitute another value. Ada lagi tak substitution yang wajib, yang mandatory, yang kita boleh substitute dekat dalam ni? Ada tak? Madam. Ha? Nak Okay. tanya yang ya. atas tadi tu kan? Okay. Mana madam dapat negatif 4 sama dengan 4A tambah 0? Okay, macam mana saya dapat negatif 4 tambah 4A tambah 0? Very good tanya. Okay, tadi sampai step ni faham? Compare numerator tu. Faham. Faham. Kita just ambil yang bahagian atas sebab bahagian bawah semua dah sama. So, tak perlulah kita nak samakan kan. So, kita ambil yang atas untuk kita equate. Okay, and then kita substitute X equals to negative 1 ni faham? Kenapa X equals to negative 1? Faham madam. Okay, kita masukkanlah dekat dalam ni. 4 darab negatif 1 dapat negatif 4. Lepas tu 3 tambah negatif 1. Ni negatif 1 kuasa 2. 1 tambah 3 dapat 4. 4A lah. Okay, ni negatif 1 tambah 1 kosong. Kosong darab BX tambah C kosong. Oh, okay madam. Faham. Okay, very good. Sebab ada juga tu yang lain tu yang macam sebab hari Isnin hari tu lecture tak boleh tanya kan. So hari ni tanya. Okay, yang kedua ni substitute apa pula? Substitute apa pula yang kedua ni? Zero boleh madam? Boleh. Kenapa boleh? Sebab apa-apa value ni. Okay, yang warna kuning ni. Yang warna kuning ni adalah substitution yang mandatory. Maksudnya mesti substitute X equals to negative 1 sebab dia ada dalam kita punya linear factor ni. Tapi yang kita buat yang bawah ni adalah substitution yang kita boleh substitute any value yang warna biru.
dua bawah ni. Kenapa any value? Sebab kita dah tak ada dah substitution yang mandatory. Kita hanya boleh substitute any value ni kalau dah tak ada substitution yang mandatory. Okay. Okay, so kata kosong. Boleh tak nak nombor lain? 3 ke, negatif 3 ke, 10 ke, 20 ke? Boleh? Boleh. Boleh sebab dia kata any value. So any value. So fahamlah any value tu apa-apa value selain negatif 1. Sebab negatif 1 kita dah substitute kat atas ni. So any value selain negatif 1 kita ambil kosong. Kenapa kosong? Sebab kosong ni senang nak corak kan. 4 darab kosong. Kosong. Okay, A kita negatif 1 dah ada. 3 tambah kosong. 3 tambah. Okay, ini B darab kosong. Kosong lah. Kosong tambah C. C. Okay, kosong tambah 1. 1. So sebenarnya kita dapat nilai C. C sama dengan berapa anak-anak? 3. 3. Okay, so seterusnya kita ada lagi satu value yang kita tak tahu which is B. So that's why we need another substitution. So apa lagi nombor yang kita boleh substitute dekat dalam X ni? 1. 1. Very good. Okay, 1. And then kita substitute lah dalam ni. 4 equals to A kita dah ada negatif 1. 3 plus 1 squared 1. 4 lah. Okay. B times 1 is B. C kita dah ada 3. X plus 1. 1 plus 1 is 2. Okay, solvekan dia. Oops. Sekejap. Alah, saya dah tertekan apa kat laptop. Okay. Okay, so solvekan dia. Kita ada negatif 4 bawa pergi sebelah. 8 equals to B plus 3. 2. Okay, what is the value of B? B equals to 8 per 2, 4. 4 tolak 3, 1. Okay, so dah dapat dah nilai A, B dengan C kita. This is the value of A. This is the value of B. And this is the value of C. Okay, saya bagi peluang lah untuk awak tanya lagi. Apa Madam. lagi? Ya, saya. Madam, yang X minus X equals to negative 1 tu sebab ada yang X plus 1 dia punya kat situ. Faham tak saya tanya? Betul. Okay. Ini, sebab ini. Okay, sebab kita nak jadikan dia kosong. Linear ni kita nak jadikan dia kosong. Tapi kenapa yang ni cikgu tak kira pula? Sebab kalau awak, sebab ini memang tak boleh jadikan dia kosong. Sebab kalau awak letak negatif 3 pun, negatif 3 kuasa 2, 9. Awak still tak dapat kosong. Kalau awak letak positif 3 pun, kuasa 2, 9. 9 tambah 3, still tak dapat kosong. So memang tak ada substitution wajib. Substitution wajib ni hanya kita dapat daripada linear factor sahaja. Linear factor sahaja. Okay, thank you Madam. Okay. Okay, so ada lagi nak tanya? Saya bagi peluang tanya. So this is the first step, general form. Second step, equate the denominator. Third step, compare numerator. And the fourth step is the substitution. Substitute. Okay, substitute. Alright. And then, last kali, bila kita dah dapat nilai A, B dengan C, janganlah tinggal terkontang-kanting dia macam tu. Tulis balik dia punya jawapan akhir. So 4x over x plus 1 multiply with 3 plus x squared. Okay, partial fraction dia adalah general form tadi. General form tadi. So the value of A is negative 1. So negative 1 over x plus 1 plus B kita berapa? 1. So x plus 3 over 3 plus x squared. Okay, mana saya dapat jawapan akhir ni? Saya cuma masukkan nilai A, B dengan C yang kita cari dekat atas tadi tu. Okay, so tadi kita dah cari nilai A, nilai B dengan nilai C. Saya cuma masukkanlah nilai A kita adalah negative 1. Negative 1. Nilai B kita adalah 1. 1x. Nilai C kita adalah 3. 3. Okay. Ada soalan? Faham tak? Faham, Madam. Faham. Alright, very good. So let's try another example. Okay, question B. Okay, so ini kita kena tulis dulu general form dia. Let me write it for you. 5x plus 7
We divide with 2x plus 1. Okay, over x squared plus x plus 1. Remember these three types of denominator yang kita belajar ni adalah untuk proper fraction sahaja. Proper fraction sahaja. Apa maksud proper fraction? Dia punya atas tu mesti kurang daripada power yang bawah. Okay, contohnya macam soalan kat sini lah. Wang, ni power dia berapa Wang? 5x plus 7 ni, power dia berapa? Power 1. Power 1. Bawah dia Wang? Power 2. Power 3. 3. Power 3 2x times x squared. So dia kuasa 3. So proper lah sebab atas kuasa 1, bawah kuasa 3. Yang improper tu, pecahan tak wajar tu terjadi kalau power atas sama dengan power bawah ataupun power atas lebih besar daripada yang bawah. Contohnya kat atas kuasa 2, kat bawah pun kuasa 2. Ini kita panggil improper. Ataupun power kat atas kuasa 3, power kat bawah kuasa 2 pun improper juga. So case yang proper ni macam ni sahaja. Power atas sama kurang daripada power yang bawah. So proper fraction ni yang ada 3 jenis denominator tadi tu. So kalau kita tengok soalan B ni, proper ke improper? Proper. Proper lah sebab tadi awang kata atas dia 1, bawah dia 3 kan. Okay, so proper fraction. So general form untuk proper fraction ni adalah A over, kita tengok pula denominator dia. A over 2x plus 1. Ini adalah yang linear. So linear, so ini macam type yang pertama tu. Okay, plus over x squared plus x plus 1 macam tu. Okay, atas dia nak letak apa? Kalau linear ni atas dia A, untuk yang x squared plus x plus 1 ni nak letak atas dia apa? BX plus C. Okay, bx plus c. Okay, bukannya kita tengok kuadratik je kita tengok letak bx plus c. Bukan. Apa yang saya kata tadi? Kena apa? Tengok bawah dia, denominator. Ya, kuadratik ni kita tengok dia. Kalau kuadratik terus letak bx plus c ke? Soalan saya? Letak linear. Okay, tak linear. Kalau kuadratik memang terus letak linear yang bx plus c ke? Ada step yang saya tertinggal tak? Ingat tak saya kata kena check dulu sama ada dia boleh factorize ke tak boleh factorize. Okay, dah check ke belum ni sebenarnya dah boleh factorize ke tak? Kalau dia tak boleh factorize, baru kita letak bx plus c. So semua orang tekan calculator, tengok x squared plus x plus 1 tu boleh factorize ke tidak? Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh factorize, barulah kita letak bx plus c ni. Okey. Boleh ke? Adam, Ya. kalau tak boleh factorize tu maknanya benda yang berkenaan dengan perpuluhan je ke? Berkenaan dengan perpuluhan, awak pakai kalkulator mana? Kalkulator hitam ke? Saya Dia pakai ada calculator yang ni. R, anak panah I. Ataupun kalau kalkulator silver tu dia terus bagi jawapan ada I macam tu. Ada square root apa benda tu kan. Faham tak? Tu maksud tak boleh factorize. Maksudnya tak boleh tulis dia dalam bentuk integer lah. Boleh factorize tu, contohnya kalkulator bagi awak jawapan 2 dengan 1. So awak tahulah x tolak 2, x tolak 1. Tapi ni dia tak bagi jawapan integer ni, dia tak bagi. So maksudnya tak boleh factorize. Faham tak? Perpuluhan. Bukan perpuluhan lah. Perpuluhan tu dia masih lagi ada root. Cuma dalam bentuk perpuluhan. Dia takkan bagi soalan yang dia macam tu. Dia mesti cannot be factorized tu maksudnya jawapan yang kita dapat tu adalah imaginary. Root dia adalah imaginary. Maksudnya kita punya graf kuadratik tu dia tergantung macam ni. Ataupun macam ni. Dia tak kena dekat part CX. So ini yang menyebabkan kita punya kuadratik tu cannot be factorized sebab dia tak kena dekat part CX tu. Okay. Oh, yang anak panah ada I tu Anak panah ada X. Macam ni. Apa dia? Okey, faham. Yang ni ke?
Bukan, yang R lepas tu ada I imaginary tu. Ya betul. Okay, faham. Ini maksudnya bila awak bawa masukkan kalkulator, bila kat jawapan tu dia ada macam ni, maksudnya dia adalah tak boleh factorize dah. Jawapan tu sebenarnya complex number. So siapa yang pakai kalkulator hitam, yang ni, macam saya tunjuk ni, kalau dia pakai kelas Swiss ataupun silver, tunjuk macam ni ke? Kelas Swiss ataupun silver dia tunjuk RI ni juga ke? Ada set. Lepas tu Ada kan? ada Ada set. I. Ada I. So itu pun maksudnya itu adalah quadratic that cannot be factorized lah. So bila awak tekan calculator tak boleh factorize. So barulah kita tahu dekat atas dia sebenarnya kena letak BX plus C. Boleh? Boleh ke? Madam, Ya Madam. saya. kan dia tak ada sebab dia tergantung, so nilai dia imaginary kan. So calculator bagi nilai X tu nilai apa? Apa madam? Yang nilai imaginary tu. Nilai imaginary yang calculator bagi tu nilai apa? Nilai apa? Ha. Itu sebenarnya nilai dia dekat dalam imaginary punya paksi. Kan kita ada Argand diagram tu. Ingat tak Argand diagram? So daripada situlah, dan kita tak boleh nampak sebenarnya. Dia bukan benda yang kita boleh nampak secara 2D. So dia tak ada root dekat dalam paksi XY ni, dia tak ada root. XY ni, dia tak ada root dekat sini. Tapi mungkin dekat dalam complex number dia ada root. Faham tak macam tu? Ini kita belum belajar lagi kan? Tak. Sebab kita tak belajar lukis graf dekat atas imaginary. Kita belajar lukis graf dekat atas real number line sahaja. Real number line yang Cartesian equation ni. So function and graph yang kita ajar tu, kita belajar lukis graf dekat atas paksi XY. Kita tak ajar lukis graf secara imaginary lah. So mungkin itu root yang dia bagi tu daripada imaginary punya dunia. Macam tu. Sebab itulah dia punya root tu imaginary. Gitulah. Okay. So ada lagi nak tanya pasal ni? Madam. Ya? Madam kalau dia boleh factor, so tulis je lah dia punya factor. Tu yang saya nak tanya, nak tu. Kalau dia boleh factor, contohlah kan, dia bagi kat sini quadratic that can be factorized. Maksudnya dia bagi dekat awak jawapan 2 dengan 1 tadi. So dia akan jadi macam ni lah, 5x tambah 7 per 2x tambah 1. So kalau boleh factor dan factor dia macam ni, maksudnya ni dah jadi type pertama lah. Bukan type ketiga, betul tak? So kalau type pertama dia macam ni saja. Plus B over X minus 1 plus C over X minus X plus 2. Betul tak? Boleh? Boleh. Okay, so kalau boleh factorize, kita factorize dia supaya dia jadi type yang pertama. So bila dia tak boleh factorize, jangan paksa dia. Kita kena tulis je dalam bentuk general form bx plus c over quadratic that cannot be factorized tadi. Okay, so next step dia sama sahaja. Kita equate dia punya denominator. So bila kita equate dia punya denominator, so belah dekat A ni kita akan dapat A, sebab dia punya denominator ni tak cukup x squared plus x plus 1. So kita darab lah x squared plus x plus 1 over 2x plus 1 darab x squared plus x plus 1. Macam tu. Okay, dan bx plus c ni pula tak cukup. Okay, tak cukup 2x plus 1 dekat denominator dia. So kita darab atas bawah dengan 2x plus 1 macam tu. Alright, now kita ada 5x plus 7 is equals to A x squared plus x plus 1 plus B x plus C 2x plus 1. Awak nampak tak? Step dia sama saja. This one adalah dia punya general form. Step yang pertama. Ini adalah step yang kedua. Kita equate denominator. Dan yang ketiga kita compare numerator. Sebab apa? Sebab bawah semua dah sama. Ni dah sama. So compare yang bahagian atas sahaja lah yang ni. Okay, so dekat bawah ni next step. Step yang keempat of course lah kita substitute. Okay, substitute apa anak-anak?
-1/2. Very good. So this is the mandatory substitution. Substitution wajib kita. Okay, mesti x equals to -1/2. Mana saya dapat -1/2? Daripada linear factor yang kita ada tadi. So, bila kita substitute kat sini, dapatlah negatif. Sekejap. Okay, -5/2 plus 7 equals to A. -1/2 squared, so 1/4 minus 1/2 plus 1. Okay, bila kita masukkan -1/2 kat sini, of course kita akan dapat 0. So, bx plus c times 0 is 0. So, our only constant dekat sini adalah A sahaja. Okay, so A. So, A equals to apa? Kita selesaikan dah ni. Kira, -5/2 tambah 7 dapat berapa? -5/2 tambah 7. 9/2. Betul tak? Betul. Okay, 1/4 tolak 1/2 tambah 1. Dapat berapa? 3/4. 3/4. So, 3/4 A. So, what is your value of A? A equals to? 6. 6. Very good. So, A equals to 6. Kita dah dapat satu unknown kita. 6. So, ingat kita ada B dengan C lagi. Maksudnya kita perlukan lagi 2 substitution. Ada lagi tak substitution mandatory dekat sini? Tak ada. Tak ada. So, bila tak ada, what is the best thing bila dah tak ada substitution yang wajib tu? We can substitute any value kecuali -1/2 lah. So, what is the easiest number that we can substitute to our equation? 0. Very good. And then when we substitute 0, we will get 5 times 0, 0 plus 7 is 7 equals to A. Kita dah ada 6. 0 plus 0 plus 1 is 1. B times 0 is 0. So we have C. 2 times 0 is 0 plus 1. C times 1 is C lah. So can you give me what is the value of C? C equals to? 1. 1. Very good. And then last sekali, we have the value of C. We need a value of B pula. Kita substitute any value again except 0 dengan negative half sebab kita dah substitute kat atas tadi. So, X equals to? Boleh substitute X equals to apa? 1. 1. X equals to 1. Okay. Ni wajib ke cikgu 0 dengan 1? Saya tak nak. Cikgu kata boleh substitute any value. Boleh. Substitute je lah any value yang awak suka. 3 ke, 10 ke, 20 ke, 100 ke. Tapi value constant yang awak akan dapat ni tetap akan sama. Kenapa saya substitute 0 dengan 1? Sebab senang saya nak congak. Okay. Kalau lagi banyak nombor, lagi senang kita buat careless mistake. So, kita pakai nombor yang senang untuk kita congak. Tapi make sure lah 0 dengan 1 ni dah tak ada, dah tak disubstitute sebelum ni. Maksudnya kita tak pernah guna lagi dia. Alright, substitute 1, we will get 5 plus 7 is 12. We have A, 6. 1 plus 1 plus 1 is 3. So 3 times 6. Okay, plus B times 1 is B. C, we have C is 1 just now. Right, 2 plus 1 is 3. So we can get our value of B here. So B equals to 12 tolak 18. So this is where people always do careless mistake lah masa nak kira ni. Alah, setakat 12 tolak 18 pun pakai calculator. Tak apalah, kalau awak tak confident, pakai je lah calculator kan. Takut tersalah congak kan. Okay, rugi. Dah buat substitution betul, apa semua betul. Tiba-tiba masa nak cari constant tu salah kira. Tu yang rugi markah tu. So, I dapat negative 6 divide by 3 dapat negative 2. Negative 2 minus 1 dapat negative 3. So, this is the constant that we have. A, C dengan B. So, we can write back our final answer. We say in conclusion, 5x plus 7 divide by 2x plus 1
and x squared plus x plus 1. Okay, tulis balik general form dia tadi. General form kita kata apa? A over 2x plus 1. So, A kita adalah 6. So, 6 over 2x plus 1. Okay, general form kita kata lagi bx plus c over x squared plus x plus 1. Bx plus c bx plus c plus negative 3x plus 1 over x squared plus x plus 1. Okey, ni macam tak cantik lah sebab macam ada plus dengan minus kan. Okay, nak buat lagi cantik awak letaklah kurungan. Ataupun awak nak keluarkan negatif tu, jawapan ini sama juga jawapan dia dengan 6 over 2x plus 1 minus 3x minus 1. Macam ni. Okay, over x squared plus x plus 1. Samalah ni maksud ini dengan ini maksudnya sama sahaja. Dua-dua pun boleh. Tak ada masalah. Okay, any question for question B? No. Tak ada? Tak ada, madam. Tak ada. Ada apa-apa lagi nak tanya yang B sebelum saya minta semua orang buat C? Hello? Hello, hello? Tak ada, madam. Tak ada, madam. Okay, jom kita try buat C sama-sama. Okay, kita tengok proper ke improper? 3x plus 4, power dia berapa? 1. 1. Yang bawah dia, denominator ni, power dia? 3. 3. So, 1 dengan 3. So, proper lah. Atas lebih kecil daripada yang bawah. So, we can write the general form. Kita tengoklah kita punya denominator dia. Always tengok denominator bila nak buat partial fraction. Okay. The general form comes from the denominator. So, denominator kat sini linear. A over x plus 2. Yang kat sini kuadratik. So, saya kata bukannya semua kuadratik kita terus tulis bx plus c. Tak. Kita kena check dulu whether this quadratic can be factorized or not. Is this quadratic can be factorized? Can it be Cannot. factorized? Cannot. So, since it cannot be factorized, so we have to write atas dia dalam bentuk linear lah. Bx plus c over x squared minus x plus 1. Ni tak semestinya B dengan C, awak boleh guna huruf-huruf yang lain. Let's say kat depan ni tak ada A, awak nak guna AX plus B pun boleh, tak ada masalah ya. Alright, so this is the first step. And then cuba try buat. Saya stop sharing dulu. Kita try buat sama-sama. Okay, kalau yang tak sempat tengok soalan tadi, awak mesti ada kertas kosong kan. Kalau tak ada, pergi minta adik awak cari kertas kosong sekarang. Kalau siapa yang tak beri nota tu. Boleh pergi try buat dulu. Boleh? Saya mute jap.
Okay. Fahmi, dapat dah value of A? Fahmi? Ridwan? Ridwan dapat dah value of A? Sekejap madam. Dayang lain tak okey Kesian Dayang. Keluar masuk saya tengok. Tak apa. Nanti saya letak recording dekat dalam YouTube Macam biasa. Nanti boleh tengok recording. Okay, ada yang dah dapat value of A? Anis dapat dah value of A? Sekejap madam, tadi saya tak nampak slide. Farah Adila? Saya dapat negatif 2/7. Betul tak madam? Betul? So, siapa yang dapat negatif 2/7 macam Farah Adila? Jawapannya betul. Gayatri dapat? Dapat, madam. Tan Yizin dapat dah value of B? Dapat. Okay, what is the value of B? Uh, two, 2/7. 2/7. Value of C, anyone? Value of C? Fitri Diana ke? 15/7 ke madam? 15/7. Okay, very good. Tak apa, yang tak dapat tu kita tengok dekat mana yang salahnya. Okay, nampak tak saya punya slide? Nampak tak saya punya screen? Nampak madam. Okay. So, A is equals to negative 2/7. Ni, tadi kita tulis dalam bentuk general form. Okay, sebenarnya dekat sini ada yang ikut denominator tu. Tapi saya terus buat comparing dia punya numerator. Okay. And then saya substitute lah value x equals to negative 2. So, this is the mandatory substitution. And this is the optional substitution lah, meaning that any value. You can choose any value, like I choose 0 dengan 1. If you choose any other value pun, you still akan dapat value yang sama. C equals to 5/7, A equals to negative 2/7, C equals to 15/7 and B equals to 2/7. Okay, so yang tak dapat tu cuba tengok kenapa tak dapat. Alright, and then saya kata jawapan akhir tu jangan biarkan dia macam tu. Make sure awak tulis balik the final answer. It would be 3x plus 4 over x plus 2 darabkan dengan x squared minus x plus 1. So the partial fraction would be negative 2/7 divided by x plus 2. And our value of B is 2/7x. Masukkan dekat dalam B ni. And C kita 15/7. Masukkan dalam C pula. Plus 15/7. Okay, divided by x squared minus x plus 1. Tapi tak cantik macam ni kan cikgu kata, sebab ada banyak layer, ada banyak tingkat kat sini. So, I ajar dah hari Isnin hari tu, kita boleh tulis je sebagai negative 2/7 x plus 2. Okay. 7 ni boleh bawa turun bawah je. Dah dapat 2 tingkat. Daripada 3 tingkat tu dah jadi 2 tingkat. And then this one, actually dia punya denominator sama. Kita boleh tulis dia sebagai 2x plus 15/7 kan, macam tu. Over x squared minus x plus 1. Again, denominator dia sebenarnya boleh letak dekat bawah. So, bila kita letak dekat bawah, dia akan jadi 2x plus 15/7 darabkan dengan x squared minus x plus 1 macam tu. Okay? Pitu boleh?
Madam, kalau tak macam pecahan tu yang 3 tingkat tadi tu kan. Kalau Biar macam tu start kat je. situ, boleh tak? Tak cantik lah sebab jawapan dalam matematik saya takut dia tak terima sebab kadang-kadang tu ada pemeriksa yang lurus bendul lah, dia mesti nak tengok macam ni juga, kan lurus bendul. Sorry, salah cakap. Pemeriksa yang mungkin dia tak ajar matriks ke kan, dia tak tahu sebenarnya jawapan awak tu dah betul. Okay, dia nak juga jawapan mesti dalam simplified form sebab jawapan akhir mesti dalam simplified form yang as it is lah. Selalunya jawapan kita kalau markah J tu J1 tu maksudnya jawapan tu mesti as it is. As it is tu maksudnya dia tak nak tengok form lain lah. So jawapan as it is tu adalah simplified form. So ini dah tak simplify lagi. Kalau masa belajar ni awal-awal ni awak buat macam ni saya tak ada masalah, saya tak kisah. Tapi saya dah ajar macam mana nak jadikan dia dalam bentuk simplified form. So better buat yang simplified form lah. Saya faham ada orang yang takut nak jadikan dia ni 2 tingkat sebab takut salah kan tulis balik. Tapi tak apa, kita praktis. Bukan yang ni je kita buat, nanti kita akan buat lagi soalan partial fraction. Kita tengok macam mana kita punya constant tu dapat fraction, macam mana kita nak tulis dia dalam bentuk simplified form. So dia punya denominator ni sebenarnya boleh letak bawah je, tak ada masalah. Kita apa, biasakan yang betul, betulkan yang biasa. So exercise ni lah kita nak buat yang betul-betul. Boleh? Boleh letak denominator tu kat bawah. Boleh, Madam. Okay. Ada apa-apa lagi nak tanya yang ni? Apa-apa lagi nak tanya? Yang ni? Okay, kalau tak ada, saya nak teruskan last kali sebelum kita habis example last hari ni untuk yang jenis yang keempat sebenarnya. Dia adalah partial fraction juga. Tapi improper. Ingat tadi, 3 jenis tu adalah yang proper fraction. Proper fraction. Tapi macam mana kalau kita jumpa kes yang improper? Kalau lah kita terjumpa kes yang improper. So nampak ni, ini kes yang improper. Kenapa improper? Boleh sesiapa bagi tahu saya kenapa dia improper? Nilai tu lebih bawah daripada nilai fraction. Dia punya kuasa ni lebih besar daripada nilai kuasa denominator dia. Kuasa dia 3, bawah dia 2. Nampak kan improper ni, improper fraction. So bila kuasa dia lebih besar atau sama dengan yang bawah, so kita panggil dia sebagai improper fraction. So bila kita jumpa improper, make sure kita kena jadikan dia proper dulu. Ingat sekolah dulu awak buat macam mana? Kalau 7/2 ini improper, pecahan tak wajar, sebenarnya kita buat long division. 3/2 6, 7 tolak 6 1. Oh, so kalau proper fraction dia jadi 3 1/2. Kan? So ini pecahan improper. Ini pecahan proper dia. Okay, improper proper. So inilah yang kita nak jadikannya dalam bentuk proper fraction. So macam mana nak jadikannya dalam bentuk proper fraction? Buat long division. Okay, dah nak habis dah. Okay. X plus 1 ni kita kembangkanlah supaya senang kita buat partial long division dia. Okay. So ingat long division buat macam mana? X squared nak hilangkan x cube kena darab dengan x. X darab x squared dapat x cube. X darab x dapat x squared. Okay. So ni sebenarnya tolak. Tapi ingat tak? Tolak tak boleh. Okay. So sebenarnya kita ada 0. X squared 0 minus x squared. Kita ada negatif x squared lah. Plus 2x minus 6. Turunkan balik yang bawah tu. Okay, kenapa 0 kat atas ni? Sebab 0, tak ada x squared kan? Tak ada x squared. So memang dekat bawah ni adalah negatif x squared. Okay. And then minus 1. Minus 1 minus x squared minus x. Macam tu. 2 tolak negatif 1 dapat 3. 3x tolak 6. So macam mana, ingat tadi saya kata bila kita buat long division, macam mana nak tulis jawapan long division ni? Okay, ini adalah sama dengan, tengok macam mana 7/2 ni kita tulis dia sebagai proper. Kita letak quotient dulu. Quotient kita x minus 1. Okay. Pluskan dengan remainder. So remainder kita adalah 3x minus 6 dan dividekan dengan divisor kita. Of course divisor akan jadi dekat bawah. X
X plus 1 ataupun X squared plus X tadi. Kenapa saya tulis X plus 1 ni? Sebab senang nanti kita nak buat partial fraction dia. So 3X minus 6 over X darab X plus 1 ni lah yang kita kena buat partial fraction. Sebab yang ni memang dah terasing. X minus 1 ni memang dah terasing. Partial kan? Kita nak asingkan dia. Yang ni memang dah terasing. So siapa yang kita akan partial fractionkan dia? Inilah. Okay, ini semua dah dalam bentuk proper. So 3X minus 6 ni yang kita akan partial fractionkan dia. Boleh ke lagi semua orang? Boleh. Okay. So ini apa general form dia? Kalau saya nak buat partial fraction untuk 3X minus 6 over X darab X plus 1 tu. Apa partial fraction dia? General form dia? A per X. Alright. Very good. A over X. Lepas tu? Lepas tu? Plus B over X plus 1. Plus B over X plus 1. Very good. So kita ada A over X plus B over X plus 1. Ni dah sebenarnya type pertama lah. Kita tengok denominator ni kan linear. Ni pun linear juga. Ni linear tau. X ni. X minus 0 lah maksudnya. Okay, factor dia. So kita ikut denominator. And then kita compare dia punya numerator. Saya dapat macam ni. X macam tu. Lepas tu saya boleh substitute nilai. Boleh tak substitute nilai apa yang saya boleh substitute kat sini? Substitute X sama dengan apa anak-anak? Negative 1. Negative 1. When you substitute X equals to negative 1, you dapat negative 3 minus 6 equals to negative B. So B is equals to 9. Okay, boleh tak lagi? Ada substitution mandatory lagi tak? Ada tak lagi substitution wajib? 0. 0. Kenapa 0? Sebab kita ada linear factor tadi X minus 0 kan. So, jangan ambil nombor lain. Ambil negatif 1 dengan kosong. Alright, so we get negative 6 equals to 0 plus 1 is 1 times A. Dapat A lah kat sini. So, dah dapat dah dua values of constant kita. B equals to 9, A equals to negative 6. So, maksudnya apa? 3X minus 6, dia punya partial fraction adalah A negative 6 over X plus 9 over X plus 1. Adakah ini jawapan akhir kita semua? Is that your final answer? No. Why? X minus 1. Okay, ini bukan soalan dia. Soalan dia adalah yang tadi tu termasuk dengan X minus 1. Very good. So we write back our answer. It will become like this lah. X cube plus 2X minus 6 divide by X plus 1. So partial fraction dia adalah X minus 1 plus negative 6X plus 9 over X plus 1. So, yang nampak yang warna hijau ni tadi, partial fraction dia adalah negative 6 over X plus 9 X plus 1. So, ini yang kita tulis balik dekat dalam kita punya jawapan long division tadi. Ini macam biasalah, saya boleh simplify lagi sebab plus dengan minus kan. So, X minus 1 negative 6 over X plus 9 over X plus 1 macam tu. Okay, so that is your final answer. Boleh? Boleh, madam. Okay, so ini contoh yang pertama. Saya nak minta awak try buat sendiri. Contoh yang kedua dengan yang ketiga tu. Okay, contoh yang kedua sebab tadi ada yang minta jawapan ni. Tak sempat salin. Okay, contoh yang kedua dengan contoh yang ketiga. Lepas tu habislah kita punya topik 6, polinomial. Okay, Pitu. Okay. Okay, sebelum saya habis, sebab saya kata minggu ni kita nak fokus dekat partial fraction. So, tolong buatlah untuk preparation untuk kelas kita, tutorial kita hari Jumaat ni. Try buat soalan konsep tu, konsep exercise, soalan nombor 15.
Soalan nombor 15 tu adalah soalan dia satu je. Express the following as partial fraction. Tapi ada 11 anak soalan kat situ. Tak apalah kalau awak mungkin nak study untuk ujian selaras ke mungkin tak sempat nak buat semua sampai hari Jumaat ni. At least siap separuh pun dah okey dah. Okay, soalan nombor 15 tu. Ni soalan partial fraction. Nampak? Nampak tak? Nampak. Okay, boleh buat kan? Alright. So yang dengar recording ni pun make sure buatlah nombor 15 tu. Okay, so sekejap saya nak stop recording. Okay, soalan contohnya lah macam soalan nombor 15B tu. 2 plus 3x over x squared minus 16. Agak-agak dia punya form yang mana? Type 1 ke type 2 ke type 3? X squared minus 16. Adakah dia quadratic that cannot be factorized? X squared minus 16? Anak soalan berapa Madam? Soalan 15B ni. Adakah dia quadratic that cannot be factorized? X squared minus 16. Dia punya denominator x squared minus 16. Can be factorized. Can be factorized. Dia jadi x minus 4, x plus 4. So dia bukan type yang ketiga tadi. So dia adalah sebenarnya type yang pertama lah. Sebab kita boleh tulis dia punya general form sebagai a over x minus 4 plus b over x plus 4. Sebab x squared minus 16 tu adalah quadratic that can be factorized. How about E dengan D? D dengan E. D dengan E tu dia punya denominator x squared darab dengan x plus 1. So tu type pertama ke type kedua ke type ketiga? D dengan E ni. Type pertama ke type kedua ke type ketiga? Saya sebenarnya tunjuk kat kamera kalau ada yang tak perasan. Type pertama ke type kedua ke type ketiga? Kedua kot. Kedua lah. Kenapa? Sebab dia ada repeated linear factor. X tu dia kuasa 2. X minus 0 tu dia kuasa 2. 2x plus 1 tu pun dia kuasa 2 juga. So dia adalah repeated linear factor. So dia adalah type yang kedua. Boleh? Try buat. Sekurang-kurangnya separuh daripada soalan 15 tu. Boleh ke saya minta? Boleh Madam. Okay, try buat. Okay, dan ada 2 contoh daripada lecture note tadi. Tolong completekan dan buat soalan exercise konsep praktis soalan nombor 15. Itu sahaja daripada saya untuk hari ini.